Sebelum saya memulakan ucapan ini, saya ingin mengucapkan terima kasih terlebih dahulu kepada Akademi Sains Malaysia, Universiti Teknologi Malaysia, Unit Rancang Ekonomi Negeri Johor, Badan Kawal Selia Air Negeri Johor dan SCG Rand Hills dan Berhad di atas kerjasama yang diberikan bagi menjayakan penganjuran simposium sebagai usaha untuk membangunkan kaedah sumber bekalan air yang terbaik dan terjamin pada masa hadapan. Kini Johor Water Forum telah menjadi entiti yang diiktiraf oleh kerajaan negeri sebagai penasihat kepada Majlis Sumber Air Negeri. Adalah menjadi harapan kerajaan negeri agar Johor Water Forum bukan hanya menghimpunkan pakar-pakar dalam industri air seperti apa yang kita lakukan hari ini, tetapi turut juga menjalinkan kerjasama dengan badan-badan dan institusi-institusi yang serupa dari seluruh pelosok dunia untuk memantapkan lagi usaha yang kita lakukan pada hari ini. Daripada kadar penggunaan air di negara kita, penduduk bandar menggunakan 230 liter sehari berbanding masyarakat luar bandar sebanyak 170 liter sehari. Negeri Johor yang mempunyai 44 loji rawatan air, 15 empangan dan 21,762 kilometer pipe serta berupaya membekalkan 2,059 juta liter air terawat sehari. Pada tahun 2017, tahun ini sahaja, kerajaan negeri telah membelanjakan lebih 500 juta bagi mengatasi masalah bekalan air melalui projek pemindahan air dari empangan Seluyut ke empangan Layang dan pemindahan air dari Sungai Lengkor ke empangan Comok di Persing. Simposium Kelestarian Air Johor 2017 ini merupakan pendekatan awalan sebelum penganjuran Water Leader Forum yang akan diadakan pada 2 dan 3 hari bulan Oktober tahun ini, yang akan menghimpunkan pakar-pakar industri air dari luar dan dalam negara dengan tujuan untuk merangka hala tuju serta pendekatan terbaik bagi jaminan bekalan air negeri Johor.